kawan ni berapa lama ni. Okay, berapa lama kena simpan mesin basuh ni. So saya pun tak tahu apa masalah dia. Kita check dulu apa masalah dia. Tekan on, tekan start. Tengok dalam. Sini bergerak tapi dalam tak bergerak. So kita suspect kapasitor. Kita test dahulu kapasitor dia. Jom, kapasitor kat belakang. Off dulu plug. Eh, tutup power dulu. So kalau ada kabel belakang ni, buka kabel belakang. So kita cari kapasitor dia. Wah, betul, kapasitor dia dah terjatuh dah ni. Tapi tak sure kapasitor dia elok lagi atau tidak. Ni kapasitor dia dah berkulat dan dah berlapuk. Okay, nampak dah bengkak. Nampak macam dah bengkak. Tak apa, kita test dulu. Potong power, potong wire dulu. Satu, dua. Kita test dulu kapasitor dia. Nak test kapasitor, kena ada multimeter khas untuk kapasitor. Kita test merah, kuning. Spark dulu. Tak ada spark. Okay, test kat sini. Tak ada bacaan. 0000. Betul, kapasitor problem. Kapasitor yang baru. So kalau nak nanti boleh WhatsApp saya. Lama ni dia pakai wire, yang baru ni dia pakai clip. So jadinya kita pasang clip dia dulu. So pasang sarung dia dulu. Okay, okay, saya nak sharekan sikit cara pasang clip. Ini pun kadang-kadang ramai lagi orang tak lulus cara pasang clip ni. Okay, pasang. Kalau anda tak ada clip wire, pasang clip ni terbalik macam ni. Pasang clip ni terbalik. Ikat dahulu, kepitkan dulu bahagian bawah. Satu, kepit bahagian bawah. Dua, macam tu. Lepas tu pusingkan dia ke belakang. Lepas tu lipat sini satu, lipat sini satu. Baru dia kuat. Dah settle. So yang ini pun dah settle. Kita masuk je. So kapasitor ni ada 4 pin. Kalau tengok betul-betul tengah-tengah ada palang. Maksud ini kanan, ini kiri. So pasang satu kanan, satu kiri. Dah, tak boleh pasang dua-dua kanan. Okay, ada palang, satu kanan, satu kiri. So satu kanan, satu kiri. Tak boleh pasang dua-dua kiri, tak boleh pasang dua-dua kanan. Okay, settle. On plug terlebih dahulu. Kita tengok adakah mesin basuh ni masalah dia. Kapasitor saja. On dan start. Bang, berapa lama simpan? 6 bulan. Kapasitor je problem. Simpan sampai 6 bulan. Tayar ni. Tak nak, kita testing full mesin basuh ni dulu. Kita test untuk mode spin pula. Dah start. Stop pintu. Spin pun rancak. So maksudnya kita boleh testing air lagi. Okay, dah boleh timbang, dah boleh spin, kita testing air pula. Kita on. Dah start. Kita tengok air masuk ke tak masuk. Bagi kita nak testing air. Timbang normal. Air masuk dengan normal dia. So jadinya kita nak testing wash pula lepas ni. Alright, basuh pun ok, tak ada masalah. So sekarang ni kita testing. Kita keluarkan air, tengok air dia boleh keluar ke tak. Lepas tu kalau ok semua sekali, settle lah. Nanti kita pujuk owner. Sebab 6 bulan dah tak pakai, tengok dalam ni macam mana ni. Berkeladak, semut-semut semua ada ni. Kita pujuk owner suruh servis. Ok, kita test spin. Spin, tekan start, tutup, tengok bawah. Air keluar, bermasuk dari motor elok. So kita tunggu dia spin. Kalau spin lancar semua kali, masalah selesai. Kita hanya tukar kapasitor je. Mesin pun dah spin. Okay, saya buka ni, tengok tengok laju-laju kan bila saya buka ni. Okay, so bermaksud mesin basuh ni dah settle dah. Masalah dia tadi, kita tekan on, dia tak berpusing kan. Sebab apa? Sebab kapasitor dia je problem. So masalah dah selesai. So kalau anda jimat lah kalau ada DIY sendiri. So kalau nak DIY, buka je kapasitor ni. Right, itu saja untuk video kali ni. Nak jimat apa bos? Kita DIY je.